Langsiran nih. Gas. Gas terus. Wah, ganas loh. Wes. Wes, goyang inul. Weh. Halo, ini ping dan jok. Euro 4. Orang menyat. Hop. Terus. Lo. Kok melepuk ini, bro? Wes, ria. Wop, woi ma, iyo. Uyuh. Duh, golengnya bosku. Isuzu. Euro 2 nih bosku. Trek. Hop. Oke, yuk. Terus. Pelan. Yuk. Pelan. Wes. Hop. Yuk. Goyangan mua. Uyuh, ngeri wa. Goyangan inul. Wop. Kanter 125 bosku. Oh, di belakang ada HDL ya. Kuat. HDL dilawan. Bolos. Ini yang sudah lewat tadi nyangkut lagi di sini ya di depan. Di mana, Pak Ben? Di
yang aku lagi posisinya di depan ini, mau ditarik dua rantainya ini yang aku. Apa? Nyari-nyari. Hop! Ini mau tarik dua bosku. Lagi kanan sikit. Cuma nyampe situ. Yo! Tarik lagi nih bosku. Hop. Tegang. Yo maju terus. Yo. Bongkar ya bosku, tarik dua ya. Terus. Terus. Lagi, sikit lagi. Hop. Yo. Hop. Orang menyat. Wes, kono ae. Tegang. Pelan, up. Tunggu. Yo, terus.
Yo, maju. Langsung. Terus. Tambah dalam. Atur aja. Hop. Wush, antar 1.5 bosku. Wuyu. Oke, kuat. Hop. Oke, terus. Terus. Belar ya. Wis. Ngeri memang Pak Gono ah. Yuk gas. Nah, lewat. Hop. Yo. Adel maju. Udah. Ya. Mitsubishi Strada. Terus. Lewat. Nah, gas terus. Tegang. Terus. Oke, yuk.
malah nancep ke situ. Oh, lewat. Oke, naik dam. Yo. Terus, terus, terus. Naik. Adek 136 PS. Gambangan licin ini. Belah situ. Iya. Oh. Lihat bu, lihat bu. Minta tarik juga sama temannya bosku. Yuk tegang. Hop tahan. Nampak kok. Oke yuk. Gas. Kasternya, terus, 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 kere, kere, terus, up, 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 tahan. Atres sih kayak trek. Hop. Yuk tegak pelan. Pelan, pelan, pelan. Pelan. Oke. Okay. Uyuh, uyuh. Hop. Oke, okay, maju. Mau kemana kau, Bram? Mau kemana Bram? Iya.
Uyo. Mana bro? Kacau bro. Kacau bro. Kacau bro. Kacau bro.